Jadi inilah yang berlaku sekarang ini di mana Datuk Iskandar Zulkarnain, MP Kuala Kangsar, ya, menyatakan sokongan pada PMX tanpa dia keluar parti. Dia menyatakan bahawa ini penting untuk dia membantu rakyat di kawasan dia. Sebab PMX beritahu kalau beri kerjasama ke Kerajaan Perpaduan, ya, maka tidak ada masalah bagi Kerajaan Perpaduan untuk membantu. Ya? Ha, macam itulah. Mana-mana kerajaan pun macam itulah keadaan dia. Ya? Kalau kau memberikan kerjasama kepada kerajaan, kerajaan mesti beri kerjasama kepada kamu. Ya? Itu kaedah dia. Ya? Dan baru-baru ini saya ada terbaca kenyataan media yang dikeluarkan oleh Hamzah Dolmat. Si Mejah. Ya? Ha. Kenyataan media agak panjang lah. Dia beritahu kemungkinan, ya, dia beritahu dia dipanggil oleh SPRM. Datuk Iskandar ni satu ugutan, tekanan bagi dia. SPRM panggil dia, kalau kamu tidak sokong kerajaan, maka kamu akan dikenakan dawaan atas tahkir rasuah. Ini yang dikatakan Hamzah dalam kenyataan dia. Kalau betul lah kenyataan itu, ya, daripada Hamzah, yang seperti mana yang telah dibiarakan. Ya? Dia kata, ada tekanan kepada ahli parlimen Kuala Kangsar. Kalau kamu tak sokong Anwar Ibrahim, SPRM akan ambil kes dakwa kamu. Ini tak masuk akal, saudara. Cukup tak masuk akal. Ini sebagai alasan bersatu untuk nak menghilangkan kemaluan mereka. Ya, maruah mereka sekarang dah tercemar. Di mana Mohidin selalu wawarkan bahawa kita akan ambil alih kerajaan. Ada berapa ahli ADUN dan MP akan lompat kepada kita. Kita akan ambil alih kerajaan bulan 8. Diwar-warkan benda ini. Tiba-tiba orang dia yang lompat, yang pergi kepada menyokong kerajaan perpaduan. Ini memalukan imej Mohidin Yassin. Bagaimana kamu nak jadi kerajaan kalau kamu sendiri tidak boleh meyakinkan ahli parlimen kamu? Ya, ini baru satu, saudara. Saya yakin selepas ini, ya, selepas petang bajet ini nanti, akan beratur-ratur orang akan bersama dengan beliau, dengan Kuala Kangsar ni. Kalau tak keluar parti pun, dia akan menyokong, saudara. Sebab mereka dah tak mampu nak hidup lagi 3-4 tahun sebelum PRU16. Selama ini mereka bertahan sebab mereka yakin dengan janji-janji pemimpin mereka bahawa kerajaan akan bertukar. Syahidan menyalak-menyalak dalam parlimen bulan Ogos. Bulan Ogos, bulan Ogos dalam parlimen. Sekarang dah bulan 10. Lepas tu tunggu PRN. Tunggu PRN. Tunggu PRN kita ambil alih. Habis PRN tak jadi apa. Tunggu pulai. Lepas pulai ni kita ambil alih. Habis pulai tak jadi apa. 2-0 di pulai tak jadi apa. Tunggu di Pelangai. Pelangai. Tak dapat pusat, kita nak rampas negeri. Ada 4 ADUN akan melompat bersama kita untuk kita merampas negeri Pahang. Dah tak dapat pusat, dah dapat negeri Pahang. Dah lah sekali dua-dua tak dapat. Pusat pun tak dapat, Pahang pun tak dapat. Mana dia 4 ADUN yang kata nak lompat? Tak ada, saudara. Ini semua Din Cirit dan kumpulan-kumpulan mereka nak meyakinkan para-para wala'on di bawah supaya kamu bersabar. Istiqamah dengan kami. Jangan lompat, jangan lari lagi. Jangan swing. Bersama kami, kita akan jadi kerajaan ni. Sabar-sabar. Dia nak yakin ke penyokong mereka sahaja, saudara. Yang bodoh masih kekal lah sokong mereka. Yang cerdik akan berfikir. Salah satu yang cerdik, ahli parlimen Kuala Kangsar. Dia berfikir, sebab bila aku nak tunggu jadi kerajaan ni? Ya? Aku nak bagi peruntukan kepada kawasan-kawasan aku. Banyak kerja di kawasan aku, aku perlu buat. Kamu duduk janji nak jadi kerajaan, jadi kerajaan, jadi kerajaan. Nak jadi kerajaan macam mana, menantu kamu pun tak balik lagi, kena buru dekat polis. Dekat luar negara sana. Kamu cerita pasal nak jadi Perdana Menteri. Bakal Perdana Menteri, menantu dia pun lari cabut. Macam mana orang nak yakin? Sudah. Sebab itu saya katakan tak logik kalau dia diberi tekanan oleh SPR. Oleh SPRM. Kalau SPRM nak beri tekanan, buat apa seorang? Ya, kutip ramai lagi.